Is that it? Red 80. Red 80. Is that it? 80. Red 80. Is that it? Black 80. Is that it? 80. Is that it? There we go. Black 80. Is that it? Black 80. Black 80. Is that it? God, 80. Black 80. Is that it? Green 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 80. Green 80. Is that it? Green 80. Is that it? Green 80. Is that it? Green 80. Set hot. Set hot.